Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Berita wilayah Khamis 15 September 2022 membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Paparan utama petang ini. Gaduh antara geng edar dadah disyaki jadi punca penculikan. Pemergian Tun Dr. Sami Velu, kehilangan besar buat negara. Langsung dari Melaka, Sarawak dan Sabah mengisi paparan petang ini. Saya Atika Naim, terus setia bersama Berita Wilayah. Pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN kepada golongan M40 kategori M1 dinaikkan kepada 100% turut disediakan kemudahan pinjaman komputer riba buat golongan itu. Kalau dulu pinjaman kepada M40, M1 adalah hanya 75% saja. Saya ingin mengumumkan di sini bahawa untuk pinjaman kepada M40, M40, M1, kita akan bukan saja 75% tetapi dinaikkan kepada 100%. Seterusnya adalah untuk laptop. Untuk laptop, kerajaan bersetuju untuk menyediakan kemudahan pinjaman laptop kepada peminjam PTPTN golongan M40. Bagi membantu mengurangkan beban kos sara hidup, jualan murah keluarga Malaysia dianjur di setiap universiti bermula bulan depan. Perdana Menteri berucap merasmikan Majlis Kemuncak Semara Patriotik Institusi Pengajian Tinggi 2022 di Ibu Negara. Baik saudara, sebelum ke perkembangan selanjutnya, kita ikuti dahulu sidang media pasukan khas jihad tangani inflasi. Pada hari ini pasukan jihad tangani inflasi ataupun yang dipanggil ringkasnya PKJTI ini telah mengadakan pertemuan yang ke-17 dan membincangkan beberapa isu berkaitan langkah-langkah yang harus diambil oleh kerajaan untuk menangani masalah inflasi serta kos sara hidup dihadapi rakyat. Aktiviti naziran terhadap pemain industri pembungkusan minyak masak tulen bersubsidi polybag sedang giat dijalankan bagi memastikan kepatuhan terhadap akta dan peraturan yang telah ditetapkan. Bagi tempoh antara 1 Julai 2022 hingga 11 September 2022, pasukan penguatkuasa Kabinet NHB menjalankan pemeriksaan terhadap 345 buah syarikat pembungkus dan pemborong 2,203 dan peruncit 25,493. Hasil daripada pemeriksaan itu, 140 kes direkodkan bagi tempoh antara 1 Julai hingga 10 ataupun 30 Ogos 2022.
dengan 52 kes atau 37% daripadanya membabitkan ketirisan di peringkat pemborong. Hasil siasatan awal terhadap jenis ketirisan yang berlaku menunjukkan wujud elemen menyorok bekalan. Tiada rekod dalam buku perolehan dan menjual minyak masak bersubsidi kepada individu atau premis tidak berlesen. Untuk perincian lanjut, satu daripada 140 kes yang direkodkan sudah lengkap siasatan dan pihak syarikat selesai membayar kompaun. Manakala 84 kes lagi dalam proses siasatan. Selain itu, proses dawa 1, proses kompaun 21, proses lupus 1 dan siasatan lanjut 32. Persiapan telah dibuat selari pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri mengaktifkan jawatankuasa pengurusan bencana daerah bagi menghadapi monsun timur laut yang dijangka melanda lebih awal. Mesyuarat telah mengarahkan NADMA, MAFI dan KPDHP untuk bersiap sedia dalam memastikan bekalan barangan keperluan sentiasa mencukupi, terutama di negeri-negeri yang dijangka terjejas tanpa memberi kesan yang ketara terhadap harga barang-barang keperluan tersebut. Dan ini termasuklah dari segi peningkatan stok maupun perancangan logistik pengedaran ke negeri-negeri tersebut seperti rover, bekalan petrol, diesel dan sebagainya. Bekalan dan harga ayam serta telur ayam grade A, B dan C didapati stabil. Bagaimanapun, pemantauan berterusan dilakukan di semua peringkat pengeluar, pemborong dan peruncit bagi memastikan ia terus stabil. Harga CPO atau crude palm oil di pasaran dunia didapati stabil buat masa ini dan mengikut unjuran harga CPO akan mengalami sedikit penyusutan pada bulan Oktober hingga Disember 2022 ini. Justru itu, buat masa ini tiada keperluan untuk kerajaan untuk mewujudkan stok penimbal bagi CPO dan kerajaan akan terus melakukan libat urus dengan pemain industri dan MPIC untuk meninjau kebolehsanaan penetapan harga dua peringkat terutama terhadap kegunaan domestik yang merangkumi kurang dari 7% daripada keseluruhan pengeluaran CPO negara. Sehingga 10 September 2022, program jualan murah keluarga Malaysia telah dilaksanakan di 512 kawasan Dewan Undangan Negeri atau DUN atau 80.1% daripada keseluruhan DUN yang 600 di seluruh negara. Mesyuarat telah mengenal pasti punca kelewatan pelaksanaan di beberapa negeri dan kementerian yang menyeliakan negeri tersebut telah diminta untuk menggerakkan logistik dan rakan strategik di negeri-negeri tersebut. Pelaporan PJMKM atau Program Jualan Murah Keluarga Malaysia akan dibuat di mesyuarat tiap hari Khamis setelah data-data pelaksanaan dari negeri-negeri diterima pada hari Selasa. Sekian, terima kasih. Bersua kembali, Perdana Menteri menyifatkan pemergian Tun Dr. Ehsami Velu sebagai kehilangan besar buat negara. Datuk Seri Ismail Sabri turut menganggap mendiang seorang pemimpin yang hebat. Selama ini dianggap sebagai
bapa penyatuan kepada masyarakat India. Waktu menjadi Presiden MIC, berjaya menyatupadukan masyarakat India di Malaysia dan perjuangan masyarakat India sama ada di segi ekonomi dan sebagainya diperjuangkan oleh beliau. Jadi negara kehilangan seorang pemimpin yang hebat seperti Tun ini. Tun Dr. S. Sami Velu meninggal dunia pagi tadi. Beliau yang memimpin MIC dari 1981 hingga 2010 adalah antara pemimpin paling lama memegang jawatan dalam kabinet. Sementara itu, Perdana Menteri meluangkan masa menziarahi kediaman Tun Dr. S. Sami Velu. Datuk Seri Ismail Sabri tiba sekitar 12.15 tengah hari. Beliau meluangkan masa hampir setengah jam memberi penghormatan terakhir. Mayat mendiang Tun Dr. S. Sami Velu akan diletakkan untuk kunjungan orang kenamaan dan orang awam di pusat krematorium Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bermula 4 petang esok. Susulan amaran banjir akibat monsun timur laut. Lebih 7,000 sukarelawan berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat di seluruh negara diatur gerak membantu pengoperasian Pusat Pemindahan Sementara PPS dan kerja-kerja pasca bencana. Turut diaktifkan pasukan sokongan psikologi terdiri daripada 1,075 sukarelawan profesional. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Mohd Yusof, lebih 326,000 ahli skuad wajar kementerian turut diletakkan dalam keadaan siap siaga. Kalau di JKM kita, alhamdulillah barang-barang keperluan ni sudah diorder dah barang-barang sekira dan persiapan sebagaimana disebutkan tadi. Depot-depot makanan kita pun sudah mula dipenuhkan dengan barang-barang keperluan dan begitu juga tentang persiapan PPS kita tambah. Kalau sebelum ni 5,000 lebih, sekarang dah kita tambah sampai 6,000 lebih. Beliau ditemui ketika melawat PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Gading Batu Pahat. Susulan kes culik ejen jualan kosmetik di Tumpat Kelantan kemarin, perselisihan fahaman antara geng pengedaran dadah dipercayai jadi punca kejadian. Siasatan awal mengesyaki suami mangsa merupakan anggota salah sebuah geng. Tapi setelah siasatan dibuat, kita dapati suami kepada wanita ini ada terlibat dalam satu sindiket yang menyalahi undang-undang. Dan hasil daripada itu, ketua polis, ketua Jabatan Siasatan Jenayah telah mengadakan beberapa perbincangan dengan beberapa jabatan termasuk dengan pihak Bukit Aman dan kita telah mengadakan operasi secara besar-besaran untuk mengesan di mana wanita ini berada. Dan kita juga telah menghubungi counterpart kita di negara jiran untuk sama-sama membantu sekiranya wanita ini telah berada di negara jiran. Setakat ini, tiga termasuk suami mangsa diberkas. Semakan mendapati lelaki yang bekerja sebagai nelayan itu memiliki dua rekod jenayah lampau. Semua suspek direman sehingga Sabtu. Terdahulu, tular di media sosial rakaman video didakwa insiden penculikan terbabit. Kegiatan seorang doktor gigi palsu terbongkar dalam serbuan di Kuantan Pahang malam tadi. Siasatan awal mendapati suspek menawarkan perkhidmatan pasang pendakap gigi tanpa tauliah. Suspek yang berusia sekitar 20-an dicekup di sebuah rumah di Kempadang ketika merawat salah seorang pelanggan. Turut dirampas beberapa peralatan disyaki digunakannya ketika menjalankan kegiatan. Menurut pengarah kesihatan Pahang, Datuk Dr. Nur Azimi Yunus, wanita itu dipercayai mengiklankan perkhidmatan menerusi media sosial. Dia disyaki menjalankan kegiatan terbabit sejak 2 tahun lalu dengan menawarkan harga antara RM100 hingga RM200 bagi pemasangan pendakap gigi. Kes dirujuk mengikut Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Swasta 1998 dan Akta Pergigian 2018.
Edisi keempat penganjuran Riuh Sok Mo bersama Celcom, Anjuran Kementerian Komunikasi dan Multimedia menerusi kumpulan My Kreatif kini berada di Kelantan. Siri jelajah kembara Riuh Keluarga Malaysia itu akan berlangsung di Stadium Mini Majlis Daerah Ketere selama 3 hari bermula esok bertemakan Santai-Santai Hari Malaysia. Laporan lanjut bersama Fikri Zaid. Baik, terima kasih untuk makluman. Di belakang saya ini adalah merupakan pentas utama bagi berlangsungnya pelbagai acara menarik sepanjang program 3 hari di Padang Mini Stadium Ketere ini yang akan bermula esok. Dan untuk berdasarkan tinjauan saya sejak pagi tadi, persiapan akhir telah dibuat, sedang giat dilakukan oleh mereka yang terlibat pada program kali ini. Bagi mendapatkan perincian lanjut mengenai penganjuran program Riuh Sok Mo kali ini, kita bersama dengan pengurus komunikasi korporat My Creative Venture, Puan Gina Subki. Untuk makluman, My Creative Venture ini merupakan entiti yang telah diberikan tanggungjawab sepenuhnya bagi memastikan kelancaran penganjuran program Riuh Sok Mo kali ini. Dan terima kasih terlebih dulu, terima kasih Puan Gina kerana sudi bersama berita pada petang ini. Jadi mengenai secara keseluruhannya lah, mengenai penganjuran program sepanjang 3 hari ini. Okay. Baik, terima kasih Cik Fikri. Di Riuh Sok Mo bersama Celcom, kita ada macam-macam pengisian untuk 3 hari ini. Jadi datanglah beramai-ramai hari Jumaat 16 September hinggalah ke hari Ahad 18 September ya. Di Stadium Mini Ketere dan juga Padang SK Sri Ketere. Ya, jadi dalam 3 hari ini kita membawakan pengisian dari segi Kelantan yang berasaskan kebudayaan dan juga moden. Ya. Kita juga ada rebana ubi, dikir barat, wayang kulit, silat tari dan macam-macam lagi untuk mengetengahkan kebudayaan dan kesenian negeri Kelantan Darul Naim. Ya. Dari jam berapa daripada pukul start pada pukul berapa sehingga pukul berapa? Dari 10 pagi hingga 10 malam, 3 hari ini. Jumaat, hari Sabtu, Ahad. Ya. Jadi datanglah beramai-ramai Stadium Mini Ketere 16 hingga 18 September. Kita membawakan pengisian yang sangat unik dan menarik, memaparkan ciri-ciri unik kreatif industri dari tiap-tiap negeri termasuk Sabah Sarawak, kita ada Johor, kita ada Perlis dan juga Penang, semuanya ada di sini. Jadi harap-harap semuanya datang dan sokong industri kreatif negara yang sangat-sangat berbakat. Kita juga ada kedai pop-up yang memaparkan produk dan juga perkhidmatan usahawan kreatif industri negara. Jadi kami sangat berharaplah agar sokongan yang padu daripada penduduk Kelantan Darul Naim ya. Jadi mungkin ada sasaran tertentu untuk program kali ini, berapa ramai? Betul. Kali ini kami berharap sebanyak lebih 20,000 pelawat untuk 3 hari ini. Tapi kalau boleh lebih, kita amat bersyukurlah. Okey, terima kasih Puan kerana sudi bersama berita pada petang ini. Jadi jangan lepaskan untuk hadir bersama-sama meriahkan program Riuh Sok Mo kali ini. Jadi kembali kepada kemampai di Angka Sepuri, silakan. Mai ke kembara Riuh Sok Mo di Kelantan pada 16 hingga 18 September bertempat di Stadium Mini Majlis Daerah Ketere Kelantan mulai 10 pagi hingga 10 malam. Meraihkan industri kreatif tempatan, nikmati pelbagai persembahan seni budaya dan moden masyarakat Malaysia. Anda juga boleh menyertai bengkel kreatif secara percuma. Persembahan artis tempatan menampilkan kumpulan Wings, Datuk Ramli Sarip, Faisal Tahir, Kugiran Masdo dan ramai lagi. Pertandingan lawan gasing dan terbang wow. DJ Corner Kelantan FM. Siaran langsung Selamat Pagi Malaysia. Kedai pop-up serta anda bakal memiliki hadiah cabutan bertuah termasuk motosikal untuk dimenangi. Pastikan anda patuhi SOP terkini. Kembara Riuh Keluarga Malaysia dibawakan oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia melalui My Creative Ventures. Ikuti Instagram Riuh in the City untuk maklumat lanjut. Jumpa di sana! Baiklah, Lintas Langsung Melaka petang ini ada perkongsian mengenai persiapan sambutan Hari Malaysia 2022. Terus bersama Nur Amalina Abdul Halim di sana. Amalina, silakan.
Ya, Atika, buat julung kalinya, sambutan Hari Malaysia diadakan di luar Sabah serta Sarawak dan Melaka menjadi negeri pertama di Semenanjung. Justru persiapan akhir giat dilakukan bagi memastikan sambutan berkenaan lancar. Untuk itu, terus saja langsung bersama rakan pelapor Nurul Ashikin Abdul Halim. Baik, Amalina, terima kasih. Berlintas langsung seketika bersama saya Nurul Ashikin Abdul Halim. Sambutan Hari Malaysia 2022 peringkat kebangsaan kini berada di peringkat akhir persiapannya. Jadi untuk berkongsi mengenai persiapan ini, saya bersama dengan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia merangkap pengerusi jawatankuasa teknikal sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022, Datuk Seri Muhammad Mente. Ya. Baik, Datuk Seri, terima kasih kerana bersiaran bersama kami di RTI. Mungkin Datuk Seri boleh kongsikan bagaimana persiapan di peringkat akhir ini dan rapta yang sudah berlangsung pada malam semalam, dan saya difahamkan malam ini juga akan berlangsung raptai di peringkat akhir ini. Silakan Datuk Sri. Ya, pagi ini saya mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa teknikal sambutan Hari Malaysia, di mana kita telah membincangkan beberapa perkara, mengambil kira raptai yang telah pun kita adakan, raptai pertama semalam. Sebab sebelum tu raptai skeleton saja, jadi semalam kita adakan raptai yang pertama yang turut dihadiri oleh Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Tahun Perdana Anwar Haji Musa, Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, yang juga pengurusi jawatankuasa induk. Jadi semalam mengambil kira pandangan cadangan Yang Berhormat Tan Sri, jadi hari ini kita baru selesai tadi mengadakan mesyuarat jawatankuasa teknikal untuk kita melihat semula atau cara ataupun dari segi RO, running order, untuk cara sambutan Hari Malaysia. Dan ada beberapa penambahbaikan kita telah bincang, dan kita akan mengambil kira teguran Yang Berhormat Tan Sri untuk kita buat penambahbaikan. Dan selain daripada itu, penambahbaikan inilah yang kita akan tengok dalam raktai penuh pada malam ini. Datuk Seri, sedikit mungkin Datuk Seri boleh war-warkan kepada pengunjung di Melaka untuk bersama-sama meriahkan sambutan Hari Malaysia pada malam esok. Ya. Sambutan Hari Malaysia pada kali ini adalah merupakan sambutan julung kali diadakan selain daripada sentiasa sebelum ini diadakan di negeri Sabah dan juga negeri Sarawak secara bergila-gila. Jadi Melaka telah dipilih sebagai negeri pertama untuk sambutan Hari Malaysia berbanding dengan sebelum ini saya sebutkan tadi. Jadi sudah tentu pemilihan negeri Melaka sebagai destinasi ataupun lokasi tempat untuk kita mengadakan majlis sambutan Hari Malaysia adalah mengambil kira faktor sejarah, di mana kita sedia maklum pada Februari tahun 1956 yang Amat Berhormat Perdana Menteri pertama iaitu almarhum Tunku Abdul Rahman telah mengisytiharkan tarikh kemerdekaan kita, yang mana tarikh diisytiharkan adalah pada 31 Ogos tahun 1957. Jadi mengambil kira detik sejarah itulah, maka kita mengadakan, maka atas nasihat daripada pihak kerajaan negeri Melaka juga, kita memilih lokasi dataran memorial pengisytiharan kemerdekaan sebagai tempat ataupun lokasi untuk kita menyambut Hari Malaysia. Dan sambutan Hari Malaysia akan diadakan pada malam esok 16 September daripada pukul 8 malam sehinggalah pukul 11 malam. Jadi saya ingin menggesa semua penduduk-penduduk, warga ataupun keluarga Malaysia di negeri Melaka khususnya, dan juga negeri-negeri berhampiran, sebab besok cuti umum. Jadi menjemput semua, datanglah beramai-ramai untuk sama-sama menyaksikan sambutan Hari Malaysia di dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Negeri Melaka pada malam esok, itu daripada pukul 8 malam sehinggalah pukul 11 malam. Terima kasih Datuk Seri atas perkongsian itu. Dan kepada seluruh keluarga Malaysia, ayuh meriahkan sambutan Hari Malaysia 2022 di dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir. Dan anda juga digalakkan untuk memakai busana tradisional dan etnik era 60-an. Jadi itu lintas langsung bersama saya Nurul Ashikin Abdul Halim, kembali bersama Amalina di studio Berita RTI Melaka. Silakan. Baik, terima kasih Syikin. Dalam pada itu, Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mat Ali yakin sambutan Hari Malaysia pastinya akan menjadi kenangan manis khususnya rakyat negeri ini. Beliau turut menasihati seluruh keluarga Malaysia untuk hadir lebih awal bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas. Kepada pengunjung terutamanya rakyat di Melaka, saya suka menyarankan dan mengesyorkan agar mereka boleh datang awal dulu bagi mengelakkan kesesakan.
Walaubagaimanapun pihak polis terutamanya bahagian trafik telah pun menyusun atur laluan-laluan yang telah pun ditetapkan kepada mereka yang ingin hadir sempena sambutan Hari Malaysia ini. Beliau berkata demikian selepas melakukan tinjauan di dataran memorial pengisytiharan kemerdekaan bersama Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Ali Rustam. Jabatan Penerangan Negeri Japan Melaka antara agensi bertanggungjawab menghebahkan dan mempromosikan sambutan Hari Malaysia. Pengarahnya Shahrum Ravindaram Abdullah berkata pelbagai langkah diambil menerusi pelbagai platform termasuk hebahan secara fizikal dan dalam talian. Ia termasuk memasang lebih 600 gegantung, papan iklan dan kain rentang dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan PBT Negeri selain hebahan bergerak Info on Wheels IOW. Dan mana 2-3 hari sebelum 16 September tu kita akan lebih keraplah untuk buat hebahan kepada di daerah-daerah ni lah, di hotspot tu kita akan hebahkan supaya orang ramai dapat sama-sama hadir untuk menyemarakkan lagi sambutan Hari Malaysia pada tahun inilah. Julung-julung kali diadakan di luar daripada Sabah dan Sarawak inilah. Pihaknya turut menggunakan pendekatan bersama rakan strategik dengan kerjasama 84 buah komuniti keluarga Malaysia menerusi pelbagai media-media sosial. Sambutan Hari Malaysia malam esok pastinya sangat dinantikan. Rata-rata tidak sabar untuk merasai sendiri kemeriahan sambutan selain turut dapat menyaksikan pelbagai persembahan yang disediakan. Perasaan tu macam teruja lah kan sebab buat dekat Negeri Melaka dan insya-Allah kita sama-sama akan berada di sana untuk nak tengok apa apa aktiviti yang ada dekat sana nanti insya-Allah. Melaka pun adalah sejarahnya daripada dulu sampai sekarang kita dah tahu, dan bila mengembalikan hari ini ke Melaka dia mengimbau semula Melaka itu sebagai sebuah empayar dari dahulu sampai sekarang. Jadi dia adalah sambutan yang nostalgia lah. Saya merasa sangat teruja dan gembira sekali apabila sambutan Hari Malaysia dibuat di Melaka. Dan saya akan hadir bersama-sama keluarga dan saya akan ajak sekali rakan-rakan saya. Okay, saya merasa amat teruja kerana Melaka pertama kalinya menjadi tuan rumah untuk sambutan Hari Malaysia ini, dan saya pasti kemeriahan amat dirasai oleh semua rakyat Melaka yang akan hadir pada esok malam, insya-Allah. Kepada seluruh keluarga Malaysia, ayuh kita memeriahkan sambutan Hari Malaysia 2022 yang akan berlangsung di dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir bermula pukul 8 malam esok. Sekian paparan berita dari Melaka. Kembali ke Angkasa Puri bersama Atika. Baik, terima kasih Amelina untuk perkembangan di Melaka. Kejohanan hoki Piala Sultan Johor yang bakal berlangsung Oktober ini akan menjadi platform buat pasukan kebangsaan menimba pengalaman sebelum berdepan kejohanan lebih besar. Menurut Presiden Konfederasi Hoki Malaysia MHC, Datuk Seri Subhan Kamal, pihaknya juga tidak meletakkan sebarang sasaran kerana mahu pasukan bermain dengan sebaiknya. Saya tak letakkan target. We want to do well. Because for me, putting a target is just putting pressure on the players and the coach. Like I said earlier, this is a platform for us to use and give as many young players to gain experience. Mereka perlu main untuk mendapat, bukan tak nak menang, nak menang. Tapi saya tak nak letak target because we want them to get experience. Al-Haj Ibni Sultan Ibrahim. Beliau berkata demikian pada Majlis Pelancaran Kejohanan Hoki Piala Sultan Johor 2022 dan penyerahan mokcek oleh penaja di Johor Bahru yang disempurnakan Tunku Putera Johor Tunku Abu Bakar Sultan Ibrahim. Kejohanan tersebut menerima tajaan berjumlah RM2.1 juta dengan penaja terbesar RM500,000 daripada Kerajaan Johor dan RM400,000 daripada Radio Televisyen Malaysia sebagai penyiar rasmi. Ketika ini, 6 negara bakal menyertai kejohanan tersebut iaitu Malaysia, Australia, Great Britain, India, Jepun dan Afrika Selatan di Stadium Hoki Taman Jaya. Sambutan Hari Malaysia 2022 peringkat kebangsaan.
16 September 2022, Jumaat, bermula pukul 8 malam. Bertempat di dataran Memorial Peristiharan Kemerdekaan, Melaka. Seluruh keluarga Malaysia dijemput hadir dengan berpakaian tradisional etnik era 60-an. Saksikan secara langsung di saluran televisyen tempatan. Negeri di bawah bayu, program mahkamah bergerak luluskan 132 permohonan sijil daftar lewat di daerah Tonggut. Butir lanjut bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Silakan. Ya, Atika. Sebanyak 132 permohonan sijil lahir daftar lewat diluluskan melalui program mahkamah bergerak di daerah Tonggut. Daripada jumlah itu, 61 merupakan yang berdaftar, 112 datang secara terus ke lokasi dan 31 tidak hadir. Ketua Pusat Kes Mahkamah Sandakan merangkap Hakim Session Sandakan Dharma Fikri Abu Adam dalam kenyataan berkata program mahkamah bergerak tersebut bertujuan membantu mempermudahkan urusan kes-kes berkaitan mahkamah, antaranya memproses permohonan kad pengenalan dan permohonan sijil lahir daftar lewat berstatus warga negara, urusan perceraian, tuntutan harta pusaka bagi masyarakat pedalaman di negeri ini. Beliau berharap penduduk pedalaman dapat memanfaatkan program turun padang berkenaan sekaligus mengurangkan kos perbelanjaan terutama bagi yang kurang berkemampuan. Program sehari ini dilaksana dengan kerjasama Mahkamah Kota Kinabalu, Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Bantuan Guaman, Pertubuhan Peguam Sabah, Jabatan Kesihatan dan Badan Bukan Kerajaan. Sebanyak 12 aktiviti diadakan sempena sambutan hari jadi rasmi yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr. Johar Dato' Mahirudin yang telah bermula sejak 27 Ogos lalu hingga 5 November depan. Antaranya konvoi motosikal berkuasa tinggi, majlis bacaan Yasin dan doa selamat, perbarisan istiadat serta pameran khas. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga pengerusi jawatankuasa induk sambutan hari jadi rasmi yang di-Pertua Negeri Sabah, Datuk Dr. Joachim Gun Salam, kesemua program tersebut juga merupakan acara tahunan negeri. Dua tahun yang lepas ni, sebahagian daripada program kita itu kita adakan secara maya. Tapi kali ini semua adalah fizikal. Artinya Tuan Yang terutama akan menghadiri semua program secara fizikal. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menjadi tetamu Sabah FM di Kota Kinabalu. Tambahnya, beberapa agensi kerajaan akan mengambil bahagian dalam menjayakan program tersebut, termasuk Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, Balai Seni Lukis Negeri Sabah, Jabatan Muzium Sabah, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah serta Polis Diraja Malaysia. Malaysia, lambang sebuah keluarga besar buat rakyatnya, merentasi Laut China Selatan, mengukuh ukuah bersama Sabah dan Sarawak, merealisasikan pembentukan negara Malaysia pada 16 September 1963. Pelbagai cabaran dalam mentadbir sesebuah negara, malah pelbagai aspek ditambah baik, termasuklah dalam soal kedaulatan dan keselamatan negara. Ia termasuk kawalan di Eastern Sabah Security Command, ESCOM, dan Zon Selamat Timur Sabah, EZON, yang terus cemerlang mengekang jenayah. Ikuti laporan wartawan Serina Olivia Chong. Wahai bangsaku. Lumrahnya, sebagai sebuah keluarga, pasti akan saling menghulurkan bantuan dalam pelbagai sudut. Dikala memerlukan, apatah lagi jika bantuan tersebut mampu membawa impak signifikan kepada semua. Sudah pasti pemerkasaan kawalan keselamatan yang baik menjadi aspek utama pelancong untuk datang ke negeri ini, khususnya di kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah atau ESCOM. Jaringan telekomunikasi yang baik turut menyumbang kepada kawalan keselamatan yang berkesan. Atas kesedaran itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa amat menekankan peningkatan jaringan telekomunikasi di kawasan ESCOM. Selaku Menteri bertanggungjawab, beliau memandang serius berkenaan sebarang aduan dalam isu telekomunikasi. Kerana lawatan ini mempunyai misi-misi yang tertentu daripada pelbagai sudut. Ya. Sudah tentulah aspek telekomunikasi di kawasan pulau ini satu benda yang baru
yang kita sekarang ini sedang laksanakan berbagai-bagai program nak meningkatkan sistem telekomunikasi. Pelancong yang tertumpu di kawasan ini terutamanya di pulau-pulau seperti Pulau Mabul, Pulau Sipadan dan Pulau Kapalai sememangnya berpuas hati dengan kawalan keselamatan di kawasan peranginan indah bertaraf dunia ini. 我觉得还是很 OK 很美一下啦，一起咯 family 的朋友们十个人，我知道，会比较安全咯，啊，所以比较 OK 啦，所以之前有听过人家讲是会感觉到会害怕吧，现在是觉得很 OK 咯。这边很安全，这边很漂亮，是个很美丽的地方。这个是你第一次来这边？对，第一次。我们这边也是一个人。 一家，一家人。我觉得这边可以尝试来一下。我觉得这边是一个很美丽的地方，而且海洋生物保护得很好，安全，而且非常漂亮，真的。啊，第一次，对的。很愉快，整个三天两夜，整个行程，全部吃什么东西都好。 Malaysia, negara berdaulat, bumi bertuah. Semarakan cinta anda kepada tanah air tercinta, negaraku Malaysia. Laporan Serina Olivia Chong, RTM. Pendedahan awal kepada pengundi berumur 18 tahun penting bagi membolehkan mereka mengetahui tata cara dan fungsi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Malaysia sekaligus membuka minda mengenai kepentingan menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi. Penceramah utama pendidikan pengundi Pejabat SPR Negeri Sabah Norhana Kausar Mat Darwis berkata, langkah itu juga berupaya membentuk generasi yang berfikiran ke hadapan dalam menentukan kepimpinan negara. Semua rakyat yang sudah didaftarkan sebagai pemilih, sebab bagi saya tiada sudah yang tercicir. Masuk sejak umur genap 18 tahun dan yang ke atas tu yang mana yang disebutkan tadi yang belum pernah berdaftar dan yang memang sebelum ini dia tidak berminat untuk mengundi dan pernah berdaftar tapi sengaja tidak turun, saya menyuruh agar semua kena turun kerana ini adalah kewajipan kita sebagai rakyat Malaysia. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas memberikan taklimat pendidikan pengundi kepada pelajar di Kolej Tingkatan 6 Kota Kinabalu. Taklimat berkenaan mendapat reaksi positif pelajar. Undi 18 ini memberikan kami peluang untuk melibatkan diri dalam amalan demokrasi negara. Seperti yang kita tahu, kematangan tidak dapat diukur melalui usia. Kalau para belia ni didedahkan lebih awal dalam pengundian ni, diorang dapat memikul tanggungjawab diorang dalam amalan demokrasi. Saya mendapat bahawa pilihan raya memang penting. Itu adalah tanggungjawab kami sebagai remaja pada masa ini. Baik, sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini dan seterusnya kita kembali bersama Atika untuk laporan dalam berita wilayah selanjutnya. Atika. Baik, terima kasih Redwin untuk perkembangan di Sabah. Sebelum ke perkembangan seterusnya, kita ikuti dahulu perkembangan cuaca semasa bersama pegawai Met Malaysia, Khairul Natunisa. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat terlebih dahulu paparan amaran yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama telah dikeluarkan di kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna kuning iaitu melibatkan kawasan perairan Kondor, Reef North dan juga Palawan. Dan keadaan ini berkuat kuasa sehingga ke 17 September 2022. Berikutan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga ke 3.5 meter, ianya adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan, bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Baiklah, kita beralih kepada paparan imej kemerada bagi tinjauan cuaca yang terkini. Dapat diperhatikan hujan serta ribut petir sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kedah, Perak, Jeli di Kelantan, Pahang, Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga di satu dua tempat melibatkan negeri Johor. Dan keadaan hujan serta ribut petir yang sedang berlaku di negeri-negeri pantai barat ini dijangkakan boleh beransur reda menjelang ke awal malam nanti, manakala di negeri-negeri pantai timur ini pula dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke malam nanti.
Di negeri Sarawak pula, keadaan hujan dilihat lebih tertumpu di bahagian Miri, Limbang, Kapit dan juga Kuching di negeri Sarawak serta di kebanyakan bahagian di negeri Sabah. Yang mana keadaan hujan yang berlaku di barat negeri Sarawak ini dijangkakan mampu untuk berterusan dalam tempoh masa 2 hingga ke 3 jam sahaja lagi, manakala di lain-lain kawasan mampu untuk berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Bagi ramalan esok pagi pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan hujan serta ribut petir berpotensi untuk berlaku, terutamanya melibatkan bahagian perairan rantau negara kita. Dan keadaan hujan serta ribut petir yang berlaku di Selat Melaka ini dijangkakan boleh bergerak masuk menuju ke negeri-negeri di pantai barat semenanjung Malaysia, iaitu daripada negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Negeri Johor. Manakala di negeri Sarawak dilihat akan lebih tertumpu di bahagian pedalaman, manakala di negeri Sabah dilihat akan lebih tertumpu di bahagian Tawau dan juga Sandakan. Perlu diingatkan keadaan hujan serta ribut petir boleh menyebabkan angin kencang dan juga menyebabkan banjir kilat. Oleh itu, orang awam diminta untuk sentiasa berwaspada dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Jangan lupa ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube Met Malaysia. Saya Khairatunnisa Syamsuddin. Assalamualaikum. Baiklah, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokus dari Sarawak hari ini ialah mengenai produk pelancongan berasaskan agama. Perinciannya bersama Bumawi yang di sana. Silakan, Buma. Ya, Atika. Pelancongan berasaskan agama boleh dimajukan sebagai produk pelancongan peringkat komuniti termasuk ke rumah-rumah panjang bagi pelancong beragama Islam. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Seri Nancy Shukri memberitahu pihaknya kini dalam proses mengenal pasti rumah-rumah panjang yang boleh menerima pelancong Muslim menerusi pertemuan dengan tuai-tuai rumah yang berminat. Cross. Datuk Sri Nancy menjelaskan ini kerana ramai pelancong Muslim ingin merasai kehidupan di rumah-rumah panjang jika ia menepati kriteria yang dikendaki, terutamanya makanan halal. Beliau menambah ada rumah-rumah panjang yang turut mempunyai penghuni beragama Islam dan bukan Islam yang tinggal sebumbung yang boleh dijadikan pengalaman yang unik kepada pelancong. Untuk rumah panjang itu, kita terpaksa mengambil masa sikit because tuai rumah dan komuniti setempat perlu menerima. So, dealer dengan Muslim ni takut ada perspektif yang lain. Ya. But it is in the pipeline. Kalau jadi, itu is going to be, I think that place is going to be very, very, kita orang banyak yang swarming di tempat itu. Beliau berkata demikian pada perasmian seminar keusahawanan dan kepimpinan pelancongan Islam peringkat negeri Sarawak, Anjuran Pusat Pelancongan Islam dan Lembaga Pelancongan Sarawak di Kuching. Seminar sehari tersebut menampilkan pembentangan kertas kerja oleh 12 penceramah dalam bidang pelancongan dan perniagaan. Ia disertai lebih 50 peserta dari pemain industri berkaitan termasuk pemandu pelancong untuk mengenal pasti produk yang sesuai untuk dipromosikan kepada pelancong beragama Islam ke Sarawak.
Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak kini bersedia menghadapi keadaan perubahan musim di luar jangka, terutamanya berdepan musim monsun timur laut MTL. Pengarahnya Datuk Khairuddin Rahman berkata ini termasuk persiapan melibatkan aset-aset serta anggota bomba untuk digerakkan ke lokasi risiko banjir, terutamanya melibatkan kawasan pedalaman negeri ini. Datuk Khairuddin Rahman mengambil contoh kejadian banjir yang berlaku di kawasan Baram di pedalaman Miri baru-baru ini. Ia merupakan keadaan di luar jangka kerana kebiasaannya pada bulan September ini dijangka musim panas dan kering, namun sebaliknya berlaku kejadian banjir pada Ahad lepas. Kita dah gerakkan arahan di bawah MTL kita lah, Monsun Timur Laut, persediaan kesiapsiagaan, dan kita juga menerima arahan daripada NADMA, terima arahan daripada pejabat untuk kita menggerakkan aset. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program solidariti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sarawak bersama Masyarakat Negeri Sarawak 2022 di Ibu Pejabat Balai Bomba dan Penyelamat Tabun Jaya Kuching. Mengulas mengenai kejadian banjir di kawasan Baram itu, beliau berkata ia adalah berikutan hujan lebat yang berlaku pada Ahad lalu. Walau bagaimanapun katanya, keadaan masih terkawal hasil kerjasama daripada komuniti penduduk setempat dengan pihak bomba. Dedahnya pihaknya juga telah menggerakkan aset bomba iaitu helikopter dan kapal untuk menghantar bekalan makanan ke kawasan-kawasan yang terputus bekalan. Baik, penganjuran program Merdeka at Community Keluarga Malaysia yang telah diadakan bersempena sambutan Hari Malaysia 2022 di Bandar Bintulu memberi banyak manfaat buat penduduk sekitar selain menyemarakkan semangat patriotisme. Pegawai Penerangan Daerah Bintulu, Pauline Sating berkata pelaksanaan program tersebut juga bertujuan meningkatkan kesedaran dan semangat cintakan negara. Merupakan platform kepada Jabatan Penerangan di samping untuk mengimarakkan Bulan Kebangsaan, tetapi di sebaliknya kita ingin menyampaikan maklumat-maklumat berdasarkan kerajaan semasa, sama ada daripada Kerajaan Persekutuan ataupun Kerajaan Negeri. Beliau berkata demikian semasa perasmian program Merdeka at Community Keluarga Malaysia Dun Tanjung Batu di Dewan Muktamar Kampung Jabai Bintulu. Pelbagai aktiviti dilaksanakan yang melibatkan agensi kerajaan termasuk Jabatan Penerangan, Komuniti Keluarga Malaysia Bougainvillea, Komuniti Keluarga Malaysia Kampung Asyakirin dan Komuniti Keluarga Malaysia Pembinaan. Turut diadakan juga penyerahan jalur gemilang kepada komuniti setempat di Pasar Tamu Sibiu pada sebelah petang. Saudara, menjelang Hari Malaysia esok, beberapa sekolah di Sri Aman tidak ketinggalan bersama-sama menyemarakkan semangat nasionalisme. Lebih 900 murid sekolah jenis kebangsaan Chung Hua Simanggang telah mengikuti pelbagai aktiviti yang diadakan di sekolah seperti pertandingan pakaian beragam bertema Malaysia, pertandingan lagu patriotik dan pertandingan berwarna. Salah satu acara yang menarik perhatian perarakan penuh warna-warni oleh murid-murid yang mengenakan pakaian tradisi mewakili masyarakat pelbagai kaum. Perarakan sejauh 2 km mengelilingi pekarangan sekolah turut disertai para guru dan ahli lembaga pengurusan sekolah. Guru Besar Sekolah Chin Kui Nam memberitahu SJK Chung Hua Simanggang sebuah sekolah yang unik kerana 50% muridnya adalah bumiputra. Oleh itu, perpaduan dalam kepelbagaian jelas dapat dilihat dan dirasai oleh murid, guru termasuk ibu bapa. Pelajar SMK Sri Aman juga tidak ketinggalan menyemarakkan semangat kebangsaan. Seramai 1,200 pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 6 terlibat perarakan serta perhimpunan Hari Malaysia bertempat di padang sekolah. Persembahan kuaya, tarian dan persembahan puisi antara pengisian acara sehari tersebut. Baik, perkembangan itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri. Silakan Atikah. Baik, terima kasih Buma untuk perkembangan di Sarawak. So
usul kembali perkembangan sukan Malaysia Sukma 2022. 7 pingat emas menjadi rebutan pada hari pertama acara karate. Ketika ini masih berlangsung aksi bagi perebutan pingat gangsa. Dan untuk laporan lanjut, kita bersama wartawan Tuan Ikram Tuan Muhammad yang kini berada di Dewan Kompleks Sukan UiTM Shah Alam. Silakan Ikram. Terima kasih Atikah Naim di Angkasa Puri. Apa yang saya boleh kongsikan, setakat ini perlawanan bagi perebutan pingat gangsa masih berlangsung sengit dengan sorakan ataupun sokongan penonton ataupun peminat setiap negeri masih memberi sokongan yang amat menggalakkan ataupun amat meriah kepada atlet-atlet yang bertanding bagi perebutan pingat gangsa ini. Dan setakat ini apa yang saya boleh kongsikan, Sabah berjaya memenangi 6 pingat gangsa antaranya dalam acara komuniti lelaki 55 kg, acara komite wanita 50 kg dan juga acara komite wanita 61 kg. Dan antara negeri-negeri lain yang berjaya memperoleh pingat gangsa antaranya ialah wilayah Persekutuan Selangor. Dan juga apa yang boleh saya katakan agak menarik di sini ialah pasukan negeri Brunei berjaya mendapat pingat gangsa dalam acara pembasukan kata lelaki. Dan untuk atlet ataupun atlet Malaysia ataupun atlet negara yang akan turun beraksi bagi perebutan pingat emas selepas ini, yang menariknya antara yang saya boleh kongsikan adalah atlet daripada Selangor ataupun pemenang pingat emas acara 50 individu lelaki pada Sukan C 2021 yang lalu, iaitu ialah Shah Maharani Chandran yang akan bersaing dalam acara final bagi kategori 50 kilogram individu wanita. Sementara itu, menarik juga untuk kita saksikan Siti Nur Azwani Nur Azli, atlet daripada Terengganu yang berjaya meraih emas semasa sukan universiti di Thailand dengan akan turun bertanding pada acara 61 kilogram individu wanita. Selain itu, atlet Kedah juga tidak kurang hebatnya, ada juga wakil di pentas final iaitu melalui penyertaan P. Maduri yang akan bertanding dalam komite wanita bawah 55 kg. Beliau sebelum ini juga berjaya memenangi pingat emas dalam sukan universiti yang diadakan di Thailand baru-baru ini. Dan saya kira setakat ini saja laporan saya untuk ketika ini. Kita sama-sama nantikan siapakah pemenang pingat emas pertama daripada sukan ataupun daripada acara acara karate ini. Kembali ke Angkasa Puri bersama Atikah Naim, silakan. Baik, terima kasih Ikram untuk perkembangan Sukma 2022 di UiTM Shah Alam. Baik, masih perkembangan Sukma 2022, atlet jarak jauh Pahang Muhammad Iqbal Hussein Mat Kamal Hussein dan jago lompat tinggi Sabah Feral Glenn Felix Jurus antara yang menjadi tumpuan utama saksi olahraga di Stadium Nasional Bukit Jalil hari ini. Muhammad Iqbal Hassan mengadakan emas pertama buat kontingen Pahang pada Sukma ke-20 selepas mengungguli acara 10,000 meter. Bagaimanapun, hasrat atlet berusia 20 tahun dari Cameron Highlands itu untuk melakar pencapaian bergaya tidak kesampaian apabila catatan 31 minit 11.62 saat tidak diiktiraf sebagai rekod baru kejohanan. Menurut Ketua Delegat Teknikal Olahraga Sukma V. Govindasamy, perkara itu disebabkan ketetapan yang dibuat Majlis Sukan Negara MSN untuk tidak mengiktiraf sebarang catatan sebagai rekod baru memandangkan had umur edisi kali ini dilanjutkan hingga 23 tahun. Pasukan olahraga Sabah turut memulakan saingan hari ini dengan cemerlang apabila meraih pingat emas pertama dan satu perak masing-masing menerusi acara akhir lompat tinggi lelaki. Farel mengadakan pingat emas menerusi lompatan terbaik peribadinya 2.15 meter. Pingat perak menjadi milik rakan sepasukannya Muhammad Izlan Dahlan yang hanya menghabiskan lompatan pada ketinggian 2.05 meter, manakala gangsa diraih atlet dari Perak Kuan Jin Yun dengan catatan 2.03 meter. Dalam pada itu, kontingen Sarawak turut cemerlang apabila meraih emas pertama menerusi Jonah Shang Anak Rigan dalam acara lontar peluru. Jonah melakukan lontaran sejauh 16.85 meter sekaligus memperbaiki catatan peribadinya terbaik 16.45 meter sebelum ini. Saya bersyukurlah kepada Tuhan juga kan, sebab saya sudah lama sudah training, sebab sebenarnya saya baru masuk kategori senior. Saya baru balik dari Colombia dan saya fight untuk senior dan baru berapa minggu yang lepas saya training untuk 3 acara. Dan yeah, I know it's very hard for me untuk training 3 acara.
And saya betul-betul fight untuk Sarawak. Dan ini saya sekarang sini, saya all out untuk Sarawak. Saya all out. Enam termasuk pasangan suami isteri ditahan di seberang perai tengah Pulau Pinang bersama lebih 7 kilogram dadah. Turut dirampas senapang patah buatan sendiri bersama 19 butir peluru. Penahanan dan rampasan dibuat menerusi tiga operasi berasingan. Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah ACP Tan Cheng San, sindiket dipercayai aktif melakukan kegiatan sejak awal tahun. Dengan rampasan 7,640.45 gram yang bernilai RM19,346 dan 12 sen. Dan rampasan senjata buatan sendiri oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Pulau Pinang bersama bahagian Siasatan Jenayah Narkotik IPD Seberang Perai Tengah. Jadi ada dua. So maksudnya operasi kali ini kita ada datang daripada IPK dengan IPD operasi bersama. 4 pelajar Universiti Malaysia Perlis UNIMED mengharumkan nama negara di peringkat antarabangsa menerusi masakan tradisional negeri. Bagi menyiapkan juara istimewa berkenaan, barang mentah seperti belacan dan rempas ratus diterbangkan dari Malaysia. Masakan tradisional Melayu Perlis yang disediakan pada program Jelajah Ilmu ke-16 di wilayah Luang Prabang, Laos adalah laksa Kuala Perlis, kurma daging Perlis, pulut mangga harum manis dan pekasam Perlis. Ia dihidang kepada pengunjung sebuah hotel terkemuka di sana. Pelajar terlibat mengakui bangga dapat mempromosi negara dan negeri menerusi masakan. Tujuan masakan ini adalah untuk mempromosi makanan Perlis sempena Jelajah Ilmu ke-16 Universiti Malaysia Perlis. Apa yang kami bawa dari Perlis adalah tak akan dapat kat sini seperti bunga kantan, belacan, ikan pekasam dan juga laksa beras. Deretan gerai di Pasar Kedai Payang Kuala Terengganu dihias dengan jalur gemilang dan bendera negeri-negeri. Inisiatif dilaksana 300 peniaga sempena sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia. Usaha menghias kawasan tumpuan pengunjung itu dilakukan menerusi biaya sendiri. Selain meningkatkan rasa cintakan negara, program yang dilaksana secara gotong royong itu turut dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara peniaga. Kita tambah macam di antara peniaga ni ada macam sakit hati atau bertelingkah. Jadi dengan acara-acara macam ni boleh merapatkan silaturahim antara mereka. Di samping kita sayangkan negara kita dengan kibar jalur gemilang. Jadi perkara lain pun yang baik pun timbul. Macam dia lebih sayangkan negara, dia lebih bersatu di kalangan peniaga dia. Beliau berharap program julung kali diadakan itu dapat dijadikan acara tahunan. Saudara Berita Wilayah 15 September 2022 berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Terus kibarkan jalur gemilang, semarakkan sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia. Saya Atika Naim, Assalamualaikum, Salam Keluarga Malaysia.